Okey, Assalamualaikum. Hari ini kita akan membuat proses assembly. Okey, proses assembly adalah proses untuk pemasangan. Kita akan pasang file-file part yang telah kita lukis, iaitu file .ipt akan digabungkan dalam satu format. Dalam pemasangan assemble adalah .iam. So, ini adalah komponen yang telah siap dipasang. Dan ini adalah komponen body, arm, shaft, retainer, plate, skru dan nut. Ketujuh komponen ini akan dipasang di dalam assembly.iam. So, untuk membuat assembly, kita akan tekan new dan ambil matrix. Kita ambil format assembly standard limiter.iam. Klik pada ini, double klik, dan kita dah boleh buat pemasangan. First, kita akan tekan place. Kemudian kita akan masukkan body. Klik open. Sebelum itu, kita setkan di home ni sebagai fit to view. Right click pada home dan fit to view. Kemudian klik di sini. Place grounded at origin, iaitu grounded dekat 00, X0, Y0. Kemudian right click dan OK. Maka seterusnya adalah klik place dan arm open dan klik OK. Right click OK. Kemudian place dan letakkan shaft open, klik right click dan tekan OK. Langkah seterusnya adalah place dan ambil retainer open dan right click OK. Seterusnya klik place, ambil plate dan klik open dan letak di sebelah ini dan right click. Seterusnya place dan keluarkan semua komponen yang telah dilukis. Open, right click, place, screw, open. OK. Right click. OK. Langkah pertama untuk kita buat pemasangan adalah kita akan pasang shaft dalam body. Shaft kita pasang dalam body menggunakan constraint. Kita akan guna constraint. Ambil ini, klik pada bahagian ini dan klik pada bahagian ini. Dan klik OK. Kemudian right click pada komponen shaft dan free rotate. Kemudian klik constraint dan pilih pada permukaan ini dengan permukaan ini dan klik apply. OK. OK, kita boleh cek kedudukan, adakah kedudukan shaft itu berada dalam keadaan yang betul. OK, shaft berada dalam keadaan yang betul. Langkah seterusnya adalah kita akan pasang plate ini pada shaft. OK, kita akan klik constraint. Kita gunakan constraint mid. Tulis mid, letakkan pada permukaan plate dan orbit dan letakkan pada permukaan shaft. Kemudian klik OK. Seterusnya tarik sedikit keluar dan
kita akan constrain lubang hole ni kita akan constrain dengan hole ni, lubang ini ya. Okey, dan klik OK. Dia boleh bergerak lagi kan. So kita akan buat lagi satu dekat sebelah lubang dia. Okey, right click, constrain, klik ini dan pada bulatan ini dan apply. Okey. Langkah seterusnya adalah kita akan pasang skru pada plate ini. Skru satu, kita right click pada component skru dan copy dan kita paste. Dan kita paste. Dan okey. Seterusnya adalah kita akan constrain component skru ini pada plate. So kita akan klik sini dan apply. Dan lagi satu skru, klik pada diameter pada bawah skru dan kita akan letakkannya pada plate lubang. Okey, dan apply. Okey, telah pun siap untuk pasang plate. Langkah seterusnya adalah kita akan tutup bahagian hadapan body dengan retainer. Okey, right click pada bahagian retainer dan free orbit dia. Okey, kemudian klik constraint, ambil permukaan retainer, bahagian belakang retainer dan klik pada bahagian hadapan body. Okey, kita dah dapat dan klik apply. Seterusnya kita tarik retainer ini keluar dan kita akan buat constraint sekali lagi pada bahagian dalam bulatan retainer dan bahagian ini dan klik OK. Okey, dia masih bergerak, so kita akan constraint sekali lagi bulatan ini dan bulatan bahagian dalam ini dan klik OK dan dah tidak bergerak. Okey, langkah seterusnya adalah kita akan buat pemasangan arm pada shaft. Okey. Okey, seterusnya adalah kita akan pasang arm pada shaft. Klik constraint, klik pada bahagian dalam arm dan letakkan betul-betul dekat dengan shaft. Okey, dah masuk, klik apply. Terusnya tarik arm keluar sedikit dan pilih constraint mate, jenis mate, muka hadapan arm dan dengan muka hadapan shaft. Iaitu kita gunakan constraint jenis flush, mate, flush. Klik OK, apply dan tidak bergerak. Terusnya kita akan buat ikatkan constraint bahagian ni dengan bahagian ni, iaitu mate dan OK. Dan kita boleh gerakkan dia. Okey, dah gerak. Seterusnya kita akan ikatkan nut pada shaft. Klik constraint jenis mate, ikat nut pada shaft dan
pilih dalam nut dan bahagian luar shaft dan apply. Seterusnya adalah kita akan constrain mate sekali lagi untuk nut ini lekat pada shaft. Kita akan constrain jenis mate permukaan belakang nut dengan permukaan hadapan shaft dan klik apply. Close. Ok, boleh gerak. Seterusnya adalah kita akan membuat pemasangan nut pada retainer. So, kita akan copy, right click pada component screw, ambil copy dan paste. Skru diperlukan sebanyak 3 dan paste. Ok, selepas itu constrain skru pada bahagian lubang ini dan klik ok. Sebenarnya tarik sedikit, constrain skru ini, bahagian ini, klik apply dan skru ini bahagian ini. Kita akan constrain ini dengan ini. Ok, kemudian kita akan constrain lagi sekali pada bahagian belakang dan di hadapan permukaan ini. Klik ok dan tarik sikit dan kita constrain lagi permukaan belakang skru dengan hadapan retainer. Klik ok. Seterusnya kita akan tarik sedikit keluar, sedikit keluar. Keluar. Ok, masuk dulu. Ok. Ok, kemudian bahagian belakang skru dengan permukaan hadapan retainer dan klik apply. Ok. Ok, butterfly valve telah pun siap dipasang. Langkah seterusnya adalah untuk menggerakkan arm dengan shaft adalah dengan kita hidupkan plane X. Kita akan hidupkan plane yang berada di arm. So, kita double click pada arm. Ok, close. Kita akan hidupkan plane yang ada pada arm. Kita akan constrain plane ni. Kita akan hidupkan plane yang berada di arm. Hidupkan plane X, Y, Z. Kita hidupkan plane Y, Z.